Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So bertemu lagi kita dalam Kafa TV ya. So kali ni tutorial sekali lagi menggunakan telefon bimbit saja. So tak perlu kita tunjukkan muka kita lah. Okay, so ni secara ringkas bagi yang minat untuk berkaraoke ya. Biasanya kita akan guna Smule. Smule punya aplikasi. Aplikasi ni dah lama dah ada. Macam mana kita nak guna aplikasi Smule ni dan VIP dengan harga yang rendah, harga yang sangat murah. Kalau korang biasa beli Smule punya account premium sebulan, setahun, kalau ikut untuk penggunaan iOS sangatlah mahal. Setahu saya kalau ikut harga sebulan saja mencecah sekitar RM30 dan setahun sampai RM149. So kali ni saya dalam video ni saya nak tunjuk macam mana kita nak dapatkan harga account Smule satu tahun dalam sekitar RM20 saja. So korang boleh pergi kat Shopee. Apps yang korang pertama kena ada adalah Shopee lah. Kemudian second dia adalah Smule lah, yang boleh kita dapatkan di App Store. So korang boleh pergi ke Shopee. Beli akaun ni bukan dengan orang dia beli direct dengan Shopee sendiri. Kalau ada yang dah tahu mungkinlah baguslah untuk anda yang dah tahu. Dan yang belum tahu boleh guna trik ni lah untuk dapatkan akaun Smule secara premium. Okay, so kita pergi kepada Mi kita pergi kat Mi. Kemudian kita boleh terus pergi kat tiket top up and bill. So kita pergi dekat tiket top up and bill. Dekat sini akan ada mobile reload semua ni lah. Kalau korang nak beli top up pun korang boleh beli kat sini. Saya selalu beli top up dekat sini dan RM10 saya boleh dapat harga RM9. Boleh murah lah, murah boleh dapat kat sini. So kita pergi dekat online deal ni. Online deal, sini banyak deal yang ada dekat online lah. So kita boleh tengok dekat sini, kita boleh cari biasa saya cari dekat popular brand ni lah, dan kita tekan search Smule. Nah, sini kita boleh dapat tahu harga 3 bulan VIP adalah RM74.99 harga asal. So dia bagi discount RM9 sahaja. So 87% discount Dekat sini dia kata kupon kad tu akan valid sampai 31 Disember. Sebelum 31 Disember korang boleh beli account ni lah. Sorry, redeem code Korang boleh beli redeem code dekat sini dan korang boleh guna dekat aplikasi Smule lah. Dan yang paling bestnya, Smule untuk 12 bulan iaitu 1 tahun berharga RM149.99. Korang boleh dapat dengan harga RM21.99. Saya beli ini hari tu. Lepas je saya letak buy now, saya boleh masukkan saya punya coin yang saya ada. Saya dapat harga rendah daripada ni. So saya boleh dapat harga sekitar RM16 je. Hari tu saya beli sekitar RM16 sahaja dan saya dah guna. Jadi lepas pada korang beli, korang boleh back, dan kalau korang terlupa korang punya code, korang boleh pergi balik dekat order. Korang boleh pergi dekat to receive. Ha ni. Lepas pada korang buat pembelian dan kod dia akan ada terpapar di sini ni. Harga hari tu saya beli RM16.50 sebab saya redeem coin saya 549 coin. Saya dapat dengan harga RM16.50 je untuk 1 tahun. So, bagus lah. Kemudian korang boleh tekan kat view my voucher ni. Korang nak tekan redeem boleh, korang nak buka dalam ni pun boleh. Ha ni. Korang boleh copy lah. Copy masuk dekat website. Dia bagi website ni. Smule.com MSS voucher redeem. Korang kena log in dulu korang punya Smule account dan korang masukkan kod redeem tu dalam korang punya account, dan automatik korang punya voucher akan korang punya account akan jadi VIP. Internet tak ada, internet tak ada, saya tak boleh nak masuk. Ok, jadi bila kita dah buka Smule tu akan ada VIP dan kita boleh nikmatilah segala package-package VIP yang ada dalam aplikasi Smule. So sampai sini sahaja video saya untuk kali ni. Bagi yang rasa video ni bermanfaat, bolehlah komen, share dan like. Bagi yang belum subscribe, sila subscribe channel Kafa TV. Banyak lagi perkara-perkara yang kita nak share, dan banyak lagi aplikasi-aplikasi yang menarik untuk iOS user
yang kita boleh share. So yang coupon code tadi tu yang kita beli tadi tu kita boleh pakai di antara iOS dan juga Android. So berbaloi lah beli, RM16 dapat 1 tahun. Saya dah beli, saya dah pakai sekitar 2-3 hari lah. So berbaloi lah. So sampai sini saja video saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.